akan fahamkan, memahami, saya akan cuba beri kamu kefahaman tentang teknik pernafasan itu secara praktikal. Bersedia? Bukan bercakap tau. Kita semua kena buat. Bersedia ya? Okey, berdiri. Okey, lari setempat. Volumenya tak mau. Saya nak dia punya kuasa saja. Kita buat bubbling. Sebelum buat bubbling, saya bagi you humming dulu. Kalau yang tinggi, wanita, kalau lelaki, falsetto. Tak boleh. Saya tak nak suara tu. Sekejap. Lagi sini, Cah. Okey, saya nak lebih natural lagi. Tak nak ma, saya nak ma. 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 Okey, okey. Basic dia kalau saya nyanyi note ni. Ma. Ma. Kan? Saya tak nak bunyi dia. Ma. Saya tak nak bunyi dia macam. Saya nak bunyi dia punya pop lah. Syah saja. Syah, rasa you nak masukkan dalam tu. Ma. Okey, Syah. Ma. Okey. Alif. Ma. Thank you. Boleh dengar tau kalau suara kita hilang resonance. Ma. Sampai. Ma. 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 Cuba. Tuan-tuan, cikgu lagi sekali. Tak sampai. Cuba sorang-soranglah. Kalau, okay. Kalau boleh jangan just keep your punya nafas. Cikgu tak boleh. Serak cikgu. Okey. Adira. Ini pandai betul ni. Natural range dia memang natural range lah.